Okay, hi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan welcome to my channel Fresh Adam. Dan hari ini kita akan buat tutorial. Kita buat tutorial TNT Cannon. Apa? Meriam lah, meriam. Meriam TNT kita panggil. Kita cannon. Okay, so sebelum tu korang jangan lupa subscribe, like dan juga share. Okay. Dan okay, lepas tu okay, mula kita ambil dispenser lever comparator, redstone comparator, redstone dust. Lepas tu kita ambil building block lah, P yang kuat. Kita ambil inilah, ini kuat. Okay, lepas tu kita tidur dulu. Okay. Kalau korang nak tahu, kat atas ni ada, okay, kat atas ni gunung, gunung kita panggil Shattered Savanna. Shattered Savanna cantik kan. Kita akan buat tu dekat, okay, dekat sini. Dekat mana? Okay, dekat sini lah. Atas bukit ni. Okay, lepas kita ambil slab. Slab, slab. Okay, ni slab. Okay, kita nak letak sini. Letak sini, letak sini. Okay, sini. Okay, kita letak ni. Sekarang kita ambil air, ambil air dan kita letak. Lepas tu lepas tu kita cover dengan netherite block, ataupun block yang kuat-kuat lah, macam bedrock. Bedrock jangan bedrock. Kalau nak buat dalam survival, kita buat guna obsidian ataupun netherite. Tapi netherite ni susah lah, susah sangat-sangat nak dapat. Bukan susah nak dapat, betul lah, susah nak dapat, susah nak buat, susah nak cari netherite tu. Netherite kan rare. So korang lagi baik jumpa, buat guna obsidian. Lagi better lah, no obsidian. Supaya lantai dia ni tak hancur. Efek dia kuat tau kalau bom ni. TNT yang ni.
bahayalah kalau dalam survival. So kena duduk jauh-jauh lah, jangan duduk dekat-dekat pula. Nanti kena sekali pun nak mati lah. Kalau pakai dua, kalau pakai empat armor netherite pun, netherite armor pun rasanya banyak bom banyak-banyak macam ni rasanya mati juga. Mungkin kemungkinan besar. Sekejap. Ini pun okey, dah siap. Siap semua. Lepas tu kita letak ni. Okey. Lepas tu ni bahagian ni apa ni last lah, part last. Jadi kita letak TNT. Sebanyak mungkin lah. Yo. Okay. Okey. Tanpa bazir masa lagi. Jom. Jap. Sikit lagi. Kita kena letak cover ni juga tau. Cover ni. Ni juga tak hancur bahagian sini. Okey, dah siap. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3. TNT cannon ni macam ni lah jadinya. Okay. So macam ni lah sampai sini. Habis bahagian sini ni. Sebaik orang ni tak mati lah. Okay. Memang kuat lah benda ni ni. Netherite ni kalau obsidian lah lagi kuat. Kita pun sama-sama kuat je. Obsidian lah lagi kuat. Okay, kita tukar survivor. Sebelum tu kita ambil pickaxe. Okay, try. Guna iron, guna ni, guna ni. Batu sekali. Okay. Tak ni. Tukar creative. Game mode creative. Sorry. Game mode survival. Okay. Try. Stone pickaxe. Lama. Bagi kita guna iron pickaxe. Pun masih kuat. Kalau diamond pickaxe. Okey, boleh dapat. Okey. Kalau netherite pickaxe. Okey, selever je. Sama level je. Memang kuat. Ni sama level dengan obsidian ni.
Ha, sama tak berbeza pun, sama je. Okay. So, itu sahaja untuk hari ni dan kalau nak video lagi, korang jangan lupa subscribe, like dan juga share, okay? Ha, itu sahaja untuk hari ni. Dan, okay. Kita akan sambung tutorial akan datang seterusnya dan Assalamualaikum. Bye-bye. Ciao.